Seorang India, enam orang Melayu. Ya Allah, jauhkan anak-anak kami daripada buat kerja terkutuk ni. Amin. InsyaAllah. Na'udzubillah min zalik. Nama-nama orang Islam. Mereka terima duit daripada Mossad sebagai kontraktor di Malaysia untuk bunuh seorang uh, saintis daripada Palestin yang sedang apa nama dihantar oleh Turki untuk selesaikan PhD dia ke kajian dia di UIA. Tapi disebabkan Turki dan PDRM kerjasama, kongsi maklumat risikan, maka dapat patahkan serangan. Enam orang. Enam orang Melayu, seorang India. Tujuh orang. Mossad buat kerja. Jadi daripada 500 orang yang belayar, sekurang-kurangnya 30 orang. Kami tak tahulah ini yang dikatakan oleh pimpinan JSF. Kerja dia rusakkan kapal. Kerja dia hancurkan kapal. Sekurang-kurangnya tujuh kapal tak boleh berfungsi terus. Siap karam macam Titanic. Sebab itu tuan-tuan, siapa yang nak pergi ni, kalau ada kepakaran, yang kedua kena ada keberanian. Kepakaran saja tak cukup. Dan yang paling penting, yang kita dok laung. Birroh, bidam, nafdi kaya aqsa. Dengan roh, dengan nyawa, kami korbankan untukmu, ya aqsa. Betul ke kita dok jerit tu? Dengan roh, dengan nyawa. Saya bila sampai di Spanyol, dapat satu borang. Ini cerita diri sendirilah. Dapat borang tu, tuan-tuan haji sekalian, borang tu tulis in, in, in English lah. Dalam bahasa Inggeris. Jika, jika aku, yang ni saku tu nama, kena isi tempat kosong, Rahmat Ersan bin Muhammad Sofian, mati, terkorban, slash, cacat kekal, slash, kami tidak akan menyalahkan mana-mana pihak. Para kedua, perenggan kedua, jika kami mati di situ, kami tidak akan menyusahkan mana-mana pihak untuk membawa balik jenazah. Dia akan bawa balik jenazah. Yang ketiga, kami tidak akan menyaman mana-mana pihak. Kami tegi dengan kerelaan hati. Kena sign. Masa nak sign itu, gigil. Kenapa gigil? Sebab sejarah Global Sumut Flotila pada tahun 2010, ingat balik, nama kapal itu Mavi Marmara. Tujuh orang syahid. Tujuh orang ditembak. Tujuh orang ditembak. Tujuh orang syahid, dua orang cedera parah. Tapi hidup balik. Ataupun selamat. Tuan-tuan, siapa yang nak pergi GSF ini, keberanian dan betul-betul menyebut apa yang dia rela korbankan. Saya fikir nak sign tak sign. Malu saya. Kenapa saya malu? Konon ustaz, konon penjeramah, konon pendakwah. Fikir-fikir tu. Tapi bila saya tengok ada dua orang muslimat. Zizi Kirana dan Ardel Aryana. Dua orang muslimat, dua orang perempuan. Sign tanpa ragu. Bila saya tengok dia orang sign tanpa ragu, malu, saya pun sign. Saya kata, Ya Allah, yang kalahkan dia aku kerana Allah. Jangan sebab kerana malu dengan Zizi, malu dengan Ardel. Saya pun tanya Ardel, Zizi orang Sabah, orang Tawau. Dia wakil Sabah, ha? saya pun kata kat Zizi, Zizi, masa sign tu ingat apa? Aish Azizan, Aumud Syahidan. Betul. Hidup mulia, mati syahid. Semua orang akan mati tuan-tuan. Bak kata Buya Hamka, kalau hidup sekadar hidup Babi di hutan juga hidup. Kalau makan sekadar makan, kera di hutan juga makan. Lantas kita hidup dan makan kerana apa? Yang membezakan kita. Maka tuan-tuan tak lain tak bukan perjalanan untuk mencapai husnul khatimah. Tuan-tuan orang masjid, selautan masjid, moga-moga meninggal dalam perjalanan yang pergi masjid. Itu aja. Tapi saya sedapkan hati dengan Musa. Musa Nuairi ni, pendek ceritalah sikit. Musa Nuairi ni dia pergi belayar, isteri dia tengah sarat mengandung. Hebat perjuangan. Tapi Zain dengan Musa kata, Macam mana nak buat suasana tak tegang? Kami pun cakaplah. Jangan risaulah kita tak syahid. Semua pelik. Kenapa? Sebab syahid ni mahal. Allah tak bagi kat kita. Betul tak syahid tuan-tuan. <laughs> syahid ni mahal. Allah tak bagi kat semua orang. Abu Ubaidah, juru cakap bagi Hamas, 20 tahun berjuang tuan-tuan. Barulah syahid. Allah pilih siapa yang nak dapat syahid. Jadi Alhamdulillah tak syahid. Tapi rugi juga tak dapat syahid kita tetap berjuang. Lima kelompok. Yang pertama orang ada ilmu laut. Baik kelasi, baik kapten, baik jurutera. Yang kedua, orang yang ada ilmu perubatan. Tak ada. MA, medical assistant, nurse, doktor. Tak ada, tak apa. Yang ketiga, ahli politik. Ha, kalau ada ahli politik dengar, boleh. Kalau bukan ahli politik pun, orang yang memegang dasar kerajaan. KSN, KSU, PTD. ah ha, itu dia. Sebab mereka perlukan orang yang boleh mengubah dasar negara untuk menyokong daripada Israel kepada Palestin. Tapi Alhamdulillah, Malaysia ini semenjak Tunggu Abdul Rahman Putra Al-Hash sampai sekarang konsisten menyokong Palestin. Konsisten. Yang keempat, siapa pula Ustaz? Yang keempat, jurnalis, wartawan, kolumnis. Yang ini Haji Zainal, ZRA, rambut putih. Dia yang keempat. Yang kelima ni saya, bukan influencer, aktivis. Apa itu aktivis? Semua orang boleh. Kalau siapa yang nak baiki dia punya resume, kan nak hantar resume, pergi bantu orang kampung, pergi bantu orang asli. Nanti dalam resume boleh buat program bersama aboriginals. Ha, dia orang suka perkataan aboriginal, orang asal, orang asli. Jadi kalau kita punya resume cantik, selalu pergi aktivis, bantu manusia, insya Allah akan masuk dalam kelima. Saya, Alhamdulillah, sejak daripada keluar pencetus ummah, saya gunakanlah apa yang ada pada diri saya ini untuk pergi ke Afrika. Ini pun sebenarnya baru balik pada Sudan, Aceh. Ingat nak rehat tiga hari ini. Pendekkan cerita, kosong betul waktu, tu yang bagi tahu dekat akhir farik saya, kosong. Nak pergi Sabah sebab besok PA saya kahwin. PA saya orang Sabah. PA, PA. Oh Ustaz, PA orang Sabah jauh, dia kahwin. Jadi kosong waktu, alang-alang seliklah kerja dakwah. Balik daripada Sudan, Aceh, ni Sabah. Isnin balik Sabah, Isnin balik daripada Sabah, Kuala Lumpur. Terus raikan pemimpin GSF, Global Smoke Flotilla, kawan-kawan daripada Argentina datang Malaysia, kita raikan dia. Lepas tu baru kami akan pergi 4 buah negara, Maldives Bangladesh, Allahumma sallam, Brunei, dan juga Indonesia. Tuan-tuan yang saya kasih, apa nak cerita? Ini aktivis, aktivis ni perkataannya aktif, kena aktif. Kalau tuan-tuan banyak buat program, listkan insya-Allah masuk lima kelompok ini. Ustaz, saya ada penyakit tiga serangkai, tak ada masalah. Ya, Ustaz, kecuali satu penyakit je Datuk. Satu je tak boleh ada. Ni memang doktor atas kapal cakap, gaut, gaut tak boleh. gaut go out, minta maaf. Kenapa tak boleh? Sebab atas kapal susah kalau orang ada gaut ni. Tapi kalau setakat makan ubat, darah tinggi, boleh. Apa cerita JSF ini? Masa Mavi Marmara, ia membuka mata dunia barat. 2010, sekarang 2025, kurang lebih 15 tahun perjuangan orang barat, tahun 2024, 2025, minta maaf, adalah tahun di mana paling ramai, paling banyak kapal dan paling ramai aktivis yang telah menggegarkan dunia Sehingga menyebabkan unggah United Nations General Assembly mengundi 173 buah negara mengundi untuk two-state solution. Saya tak setuju two-state solution, tapi bukan kita tak setuju total. Two-state solution bererti kita mengiktiraf kewujudan Israel dan mengiktiraf kewujudan Palestin. Tak apa untuk waktu sekarang. Paling kurang Palestin untuk jadi negara berdaulat. Kenapa saya tak setuju two-state solution? Ini pandangan pribadi. Haji Zainal setuju. Tak apa masing-masing. Yang paling penting kita nak Palestin merdeka dahulu. Kalau kita setuju to state solution, berarti kita setuju pula Israel atas kewujudannya. Tapi kalau ini untuk dakwah masa panjang, perjuangan masa panjang, kita ambil dulu to state solution. Dan ia tamparan paling hebat bagi Israel. Kerana apa? Selama ini negara-negara yang bersekutu dengan dia. British, Itali, Spanyol dan banyak negara-negara yang dulu memang pro kepada Israel dan pernah tak mau mereka tak mau iktiraf kewujudan Palestin terutamanya Perancis tiba-tiba selepas daripada Global Sumut Flotilla UNGA United Nations General Assembly menyebabkan apa menyebabkan mereka menyokong two state solution sikit lagi bagi ada two state solution tapi Amerika dengan perangai abang long ayah anda, dia telah tolak usul tadi. Tapi adakah kita putus asa? Tidak. Perjuangan ini, perjuangan panjang. Kita akan pergi pada usul yang lain. Seperti mana tuan-tuan tahu, mungkin tak tahu, dua jam lepas Amerika serang Venezuela. Serang ibu kota Venezuela hanya kerana Presiden Venezuela itu tidak pula menyokong Amerika sekarang. Jadi kita berada di jalan ataupun di zaman yang umat Islam Bahkan kemanusiaan dikepung kiri dan kanan kerana ada pengganas yang besar bernama Amerika bersama dengan sekutu pelobi duitnya Israel. Nah, ini bukan rahsia. Kerana Israel ada satu jabatan, bukan jabatan, satu unit, satu tempat, satu organisasi yang dinamakan sebagai IPAC. American Israel Political Fund dan sebagainya. Dia bagi duit kepada dua-dua, baik pihak kerajaan ataupun pembangkang yang menyebabkan mana-mana ahli politik yang nak naik jadi presiden Amerika sesungguhnya mesti ambil duit daripada Israel. Sebab itu dasar mereka. Tapi ingatlah tuan-tuan. Sehebat-hebat mana pun perancangan mereka. Perancangan Allah lebih dahsyat, lebih baik. Tiba-tiba satu kota, satu tempat yang selama ini berkurun-kurun Datuk bandar tempat itu, kalau mereka jadi datuk bandar, Hari ini mereka terpilih, besok dia akan pergi Jerusalem. Akan pergi Tel Aviv. Bandar apa? Bandar New York. New York City. Bandar New York ini dianggap sebagai pilihan raya paling susah kedua selepas pilihan raya Presiden Amerika. Di New York City. Tiba-tiba, saya tak kata Zohran Mambandi ini Islam. Tidak. Sebab saya dapat maklumat Zohran ini Syiah. Bukanlah kita meraihkan kemenangan Zuhran itu atas pegangan dia. Tidak. Tapi satu pegangan dia, dia menyokong perjuangan Palestin tanpa berbelah bahagi. Bahkan bila mana Zuhran kena jumpa dengan Trump, depan-depan Zuhran Mamdani sebut, saya akan perjuangkan nasib Palestin Depan Trump, depan kamera. Dan Zuhran menang. Zuhran Mamdani menang. Tempat yang kita anggap hampir mustahil sebab daripada Datuk Bandar yang pertama sampai ke berapa? Ke 20 ke berapa? New York. Semua hari pertama menang, esok dia terus pergi ke Tel Aviv. Atau akan pergi ke Jerusalem nak menunjukkan bahawa mereka pro Israel ataupun pro Yahudi. Tuan, -tuan apakah tugas kita? Ha, ini soalannya. Apa tugas kita bang? Saya ni anak karyah masjid segambut dalam Masjid Al-Ubudiyah. Majlis Al-Ubudiyah. Apa kaitannya dengan cerita ini? Saya bersuka cerita bila mana Majlis Bandara hidup majlis ilmunya. Mudah bagi laluan untuk asatizah bercakap untuk memberi ilmu. Tapi kalau dapat kita buat satu perkara lagi. Mencetak generasi kemenangan. Mencetak generasi kemenangan. Soalan kedua Syihali. Kan tadi soalan pertama. Soalan pertama Syihali. Kenapa Nabi tak doa buruk? Soalan kedua Syekh Ali. Nama aku Ali As-Sabuni. Kenapa aku pakai gelaran As-Sabuni? Tonton tak ustaz-ustaz sekarang banyak al-al dia? Kan? Ada al-al dia. Syekh Nuruddin Marbu Al-Banjari. Syed Naqib Al-Attas. Piyurahmat Rahmat al Ada orang tanya saya, piyurahmat Rahmat al Alamak tuan-tuan. Ada satu budak sekolah tu. Ini cerita betul. Sekolah Putrajaya Presiden Sembilan, kurungan satu. Kalau masuk waktu, bagi tahu ya. Saya tak perasan. Belum lagi ya. Kita bagi laluan azan. Syiar agama azan ini, tuan-tuan. Saya pergi Sudan kan. Saya baru balik pada Sudan. Sudan, Aceh. Saya pergi satu tempat. Sebelah dengan Al-Fashir. Nama tempat itu adalah Jabal Lain. So, pendekkan cerita. Nak kait dengan azan ni. Kenapa kena ada azan? sedap macam mana pun penceramah tu suruh bagi laluan azan dekat al fashir al fashir ni tuan-tuan tu -tuan, tuan -tuan, tempat pembunuhan uh, tentera apa nama tentera pemberontak ni bunuh jiwa manusia di Sudan kan cerita saya pergi ke apa nama tu Allah masya-Allah ke jabalain tadi kami pun hidanglah makan sembelih daging apa semua tengah-tengah hidang makan tu kami masuk waktu maghrib eh masuk waktu maghrib masuk waktu uh, zuhur saya pun minta orang kampung azan ni cerita betul tuan, tuan minta orang kampung azan baru berlaku orang kampung dia rupa-rupanya satu kampung telah murtad satu kampung telah murtad kenapa kan cerita, mereka kalau nak terima bantuan antarabangsa, ada NGO-NGO yang dibawa agama. Macam kita lah bawa agama juga. Ini bawa agama Islam kita. Mereka janji dekat kampung itu, kalau mereka murtad, maka mereka akan dapat bantuan. So pendekkan cerita, kita kata jangan risau, ini kampung akan jadi kampung angkat kita. Jadi mereka pun kembali kepada agama fitrah. Lepas tu kita azan. Bila kita azan, kita nampak pakcik-pakcik orang Sudan tu menangis. Orang Sudan ni cakap bahasa Arab. Setakat bahasa Arab. Bukan setakat bahasa Arab Ammi. Bahasa Arab Fushah. Sebab mereka dekat dengan Mesir. Ini cerita mereka menangis. Dia kata apa, lama dah tak dengar azan. Kadang-kadang kita lupa azan adalah syiar agama. Besoknya tanda tempat itu ada tanda umat Islam. So pendek kan cerita lagi. Bila saya kata pendek cerita, jangan percaya. Panjang. Syekh Ali as tanya, kenapa gelaran ku as Kenapa gelaran ku as Al-Ali kat belakang ni dapat sebab empat. Ali yang pertama dapat sebab keturunan. Said, Farid, Al-Idrus contoh. <laughs> Al-Idrus keturunan. Keturunan baginda Nabi SAW. Saya ingat lagi uh, Ustaz, uh, Ustaz Syed Syahrizan. Dia kata apa? Keturunan tu penting? Penting. Tapi bukan segalanya. Sebab ramai sahaja orang yang ada keturunan, yang baik-baik tetapi akhlaknya tidak menggambarkan keturunan. Jadi yang pertama dapat sebab keturunan. Al-Atas, Al-Jufri, Al-Idrus. Tak apalah yang pertama. Bagus, penting tapi bukan segalanya. Yang kedua, dapat al sebab apa? Dapat al sebab mana tempat mengaji, tempat belajar. Belajar di Universiti Al-Azhar, Al-Azhari. Mengaji di Yaman, Al-Yamani. Penting? Penting. Tapi bukan segalanya. Penting tapi bukan segalanya. Penting bukan segalanya maksudnya apa? Bagus kalau dapat tapi bukan segalanya. Sebab ramai je orang pergi mengaji Universiti Al-Azhar. Tapi balik daripada Mesir. Dia tak bawa Al-Azhari. Sebab perangai dia macam Fir'aun. Mesir juga. <laughs> Yang ketiga dapat gelaran sebab Mas Tautin dekat mana? Tempat dia kat mana? Itulah Syekh Nuruddin Marbu Al-Banjari, orang Banjar. Contoh lagi, Imam Bukhari. Imam Bukhari itu bukan nama sebenar dia. Al-Bukhari, Bukhara, Bukhara, Tashkent. Tashkent, Uzbekistan. Bukan orang Arab. Yang ketiga dapat sebab, mana tempat tinggal, mana tempat mas Tautin, mana tempat yang berkait dengan diri dia. Contoh tuan-tuan lah, Al-Tawawi ke? Oh, Tawawi. Ikutlah nak pakai apa? Alkina batangi ke? Ikutlah. Contoh. Yang keempat ni paling penting. Satu, dua, tiga keturunan, tempat belajar, tempat mastautin, ataupun karakter. Ini semua penting tapi bukan segalanya. Yang keempat ni penting. Penting dan segalanya. Yang keempat ini adalah kerana sikap ataupun akhlak kita. Para sahabat Nabi ada gelaran tetapi gelaran mereka semua kerana sikap dan akhlak. Abu Bakar As-Siddiq kerana peristiwa Isra wa Mi'raj ketika orang menafikan Abu Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan peristiwa yang tak masuk akal pada waktu itu tapi Abu Bakar tanpa ragu-ragu mengiyakan Nabi As-Siddiq pembenar kata-kata Nabi Umar al Al-Khattab Al-Khattab keturunan siapa tahu Umar al Faru, Oh, hebat. Al-Faruq. Pemisah di antara hak dan batil. Dia tahu mana betul, mana salah. Dia tahu mana betul, mana salah. Sekurang-kurangnya tiga kali Allah mengiyakan Sayyidina Umar. Antaranya peristiwa salah satu, Umar jumpa Nabi, Ya Rasulullah, haramkanlah arak. Pada waktu itu, arak belum lagi diharamkan. Arak ni diharamkan secara tadarruj, berperingkat. Tapi tiba-tiba datang Umar kata, Ya Rasulullah, haramkan arak total. Haramkan arak terus. Tanpa basa-basi. Habiskan terus. Nabi kata, aku tak boleh haramkan benda yang Allah halalkan. Masa tu, masa tu. Tiba-tiba turun ayat Quran untuk mengiyakan Umar. Sejak itu Nabi kata, Umar Al-Faruq. Dia tahu mana betul, mana salah. Tahu hak, batil. Semua sahabat Nabi, mereka dapat gelaran kerana sikap, akhlak, karakter. Maka Syekh Ali bagi tahu, aku as -sobuni. sebab apa? as -sobun, dalam bahasa Arab, sabun bahasa Melayu,